السلام عليكم. نعم محمد. من رجاب. رجاب. خيوران سؤال. ها؟ أتقولوا خيوران. Agak ditanya di mana kan? Malaysia. Malaysia. Ah, betul lah. Malaysia. Musliman. Oh Musliman. Musliman di Islam kan Musliman. Namas. Alhamdulillah. Namas tu maksudnya sembahyang eh. Tapi ketawa dia tu macam namas. Namas ne. Insya Allah. Gigi mas. Budaya sini kan. Syiar olmuş. Bertakam çok kurga. Syiar devletle. Siapa yang tengok dan faham boleh tak tolong terjemahkan eh? Sebab saya tidak faham. Syukran Rajab. Assalamualaikum.